Selepas bertahun-tahun menggunakan kenderaan berkuasa petrol, Paula Munir, penjual kenderaan elektrik EV di ibu negara Mesir, Kaherah, memutuskan untuk memperoleh EV buatan China berikutan beberapa siri perbandingan yang teliti. Hal ini dapat dilihat apabila Munir melahirkan rasa kagum terhadap kualiti EV China dengan menyatakan bahawa kereta elektrik China berbeza daripada kereta Eropah dari segi teknologi dan kualiti bateri. Menurut satu kenyataan media, pasaran Mesir telah menyaksikan pertumbuhan yang luar biasa dalam bilangan kereta elektrik termasuklah kereta EV buatan negara China. Ini kerana daripada BYD dan Geely kepada Zeekr dan NIO, pengeluar China telah menyediakan pelbagai model kereta elektrik yang mendapat populariti global di kalangan rakyat Mesir. Oleh sebab itu, pada suku pertama 2024 sahaja, jualan kereta elektrik menyaksikan ledakan di Mesir dengan lebih daripada 1,419 kenderaan elektrik berlesen. Ini juga sekaligus menjadikan bilangan kereta elektrik meningkat dari awal Julai 2021 hingga akhir Jun 2024, menjadikan jumlah keseluruhan kenderaan elektrik berlesen kepada 7,213 dengan BYD sebagai kenderaan kedua paling laris. Selain itu, menurut satu kenyataan yang sama juga, keadaan ekonomi yang sukar di Mesir dan dunia membuatkan orang ramai cenderung untuk membeli kereta elektrik yang lebih murah dan mempunyai kualiti yang baik pada masa yang sama. Terdahulu, pasaran NEV China telah menjadi yang terbesar di dunia dan pembuat kereta yang meningkatkan usaha untuk meningkatkan keupayaan teknologi di tengah-tengah perang harga yang berterusan. Oleh sebab itu, pengeluar NEV terkemuka China telah menjadi firma NEV pertama di dunia yang mengeluarkan 7 juta kereta, malah syarikat itu juga melaporkan jualan tahunan NEV lebih daripada 3.02 juta unit pada 2023, sekaligus mengekalkan penerajunya dalam pasaran NEV global. Melihat kepada pencapaian negara China ini, maka tidak heranlah bagaimana negara China mampu menjadi sebuah negara pasaran terbesar di dunia untuk kenderaan elektrik EV. Ini sekaligus membuktikan kecanggihan sains dan teknologi negara China sudah berada di satu tahap yang lebih tinggi. China Inspirasi Dunia. Channel China Kini ini akan memaparkan info-info berkaitan pembangunan, ekonomi, sukan, pelancongan, kecanggihan sains dan teknologi yang terdapat di negara China. Untuk perkongsian lebih banyak info menarik, jom subscribe channel China Kini ini. China, Inspirasi Dunia.